Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ibn Abdullah rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala meneruskan pengajian bagi kitab syarahan bagi matan Qatrin Nada wa Ballis Sada karangan Al-Imam Ibn Hisham Al-Ansari radhiyallahu anhu. Dan pada pengajian yang lalu kita telah membicarakan tentang Al-Jawazim, permulaan bagi Jawazim. Dan fi'il mudhari' itu dijazamkan dengan beberapa sebab. Yang pertama, idza waqa'a jawaban li talab. Kalau ia fi'il mudhari' tersebut berada pada tempat jawab bagi talab. Dan talab kita telah sedia maklum ada beberapa bahagian: al-amru wal-nahyu wal-du'a wal-istifham wal-'ard wal-tamanni, taraji dan juga tahdid. Tamam? Itu semua adalah bentuk talab. Dan yang kedua, fi'il mudhari' tadi berada setelah adat ataupun ada adat jazam yang masuk sebelum daripada fi'il mudhari' tersebut. Dan ada adat jazam yang menjazamkan fi'il yang satu dan ada yang menjazamkan dua fi'il. Al-adawat allati tajzimu fi'lan wahida. Adat-adat yang menjazamkan satu fi'il mudhari' yaitu antaranya lam, lamma, lamul amr dan la an-nahiyah. Ada 4 adat yang menjazamkan fi'il yang satu, yang fi'il mudhari'. Jadi kalau fi'il mudhari' berada setelah adat ini, kalau ditemui dalam ucapan ataupun dalam tulisan, maka setelahnya fi'il mudhari' tadi akan dijazamkan. Sama ada jazamnya dengan sukun ataupun hazfin nun. Contoh, lam yahdur Zaidun. Lam yahdur Zaidun. Nah, itu lam. Yang kedua, lamma. Lamma yahdur Zaidun. Jadi lam dengan lamma, kedua-duanya adalah merupakan huruf yang menafikan mudhari' dan menjazamkan mudhari' tersebut. Yang ini menjadikan fi'il mudhari' tadi dibaca dengan jazam. Yahdur. Tidak dibaca lagi dengan yahduru. Yahdur. Dan perbezaan di antara kedua-duanya adalah pada sudut maknawi, yaitu lam dengan lamma. Lamma itu memberi faedah penafian yang berterusan. Tufidu an-nafiyal mustamirra ila zamanit takallum. Iaitu dia memberi faedah. Kalau masuknya lamma, contoh lamma yahdur Zaidun, maka masuknya lamma tadi adalah memberi faedah untuk menafikan mustamirra, an-nafiyal mustamir, ini penafian yang berterusan, ila zamanit takallum, sehingga kepada waktu diucapkan ucapan tersebut. Jadi kalau kamu sebutkan dengan ucapan lamma yahdur Zaidun, maka itu menunjukkan bahawa Zaid itu tidak hadir lagi sehingga waktu itu diucapkan. Waktu diucapkan lamma yahdur Zaidun tadi ini, masih lagi Zaid tidak hadir. Karena itu tidak sah dan tidak boleh kalau kita nak menulis menggunakan lamma dengan mengucapkan lamma yahdur Zaidun qabla yaumain wa hadara al-barihah. Dia tak boleh sebut dengan lamma.
Tak kena. Tak tepat pada penggunaan. Kenapa? Karena lamma tadi digunakan untuk penafian yang berterusan. Nafyul mustamir ila zaman takallum. Jadi waktu kita mengucapkan tadi, masih lagi tidak berlaku perkara tersebut. Faham? Lamma yaktub at-talib ad-darsa. Contoh. Lamma yaktub at-talibu ad-darsa. Jadi maknanya dalam ayat tadi menunjukkan penafian bahawa murid menulis. Sampai ketika waktu guru tadi mengucapkan. Masih tidak menulis lagi. Masih tidak mencatat pengajiannya. Lalu digunakan lamma. Jadi tak tepat kalau kita gunakan dengan perkataan lamma yahdur Zaidun qabla yawmain. Ini Zaid masih tidak hadir sebelum 2 hari. Wa hadara al-barihata. Dan hadir semalam. Tak kena. Kenapa? Karena lamma tadi penafiannya mustamir ila zaman mutakallim. Jadi ini telah berlaku inqita' dalam ucapan tadi. Manakala lam, perkataan lam tufidu an-nafya mutlaqan. Sawa'un istamarra aw inqata'a. Jadi lam ini lebih umum, dia lebih luas. Karena penggunaannya, penafian yang digunakan dengan lam adalah berbentuk penafian mutlak. Sama ada ianya berterusan ataupun telah terputus. Jadi kalau kita sebut lam yahdur Zaidun, lam yahdur Zaidun, maka ia menunjukkan kepada penafian hadir Zaid tersebut. Tanpa dikaitkan sama ada dia tidak hadir sehingga sekarang ke ataupun tidak. Jadi penafiannya mutlak. Boleh? Kalau lam yahdur Zaidun. Jadi kalau disebut begitu, maka kita tidak katakan salah. Kenapa? Karena dinafikan tadi, sehingga waktu dia bercakap sekarang ni pun, ataupun telah berlaku terputus. Maksudnya, mungkin dia telah hadir sebelum tu. Contoh seperti disebut, lam yahdur Zaidun qabla yawmain wa hadara al-barihata. Boleh. Karena lam penggunaannya lebih mutlak. Penafiannya mutlak. Sama ada penafian tadi bersifat berterusan sehingga waktu ketika ucapan tadi diucap, ataupun telah berlaku inqita', putus. Maksudnya telah berlaku perkara tersebut. Yani lam yahdur Zaidun qabla al-yawmain wa hadara al-barihata. Boleh. Cuma lamma tak boleh guna. Tamam? Itu perbezaan maknawi di antara lam dengan lamma. Dan kedua-duanya menukarkan makna mudhari' kepada mudhi. Menukarkan makna mudhari', iaitu dengan makna sekarang atau akan berlaku, kepada makna telah. Ini telah berlaku. Dan yang ketiga, yang menjazamkan fi'il yang satu, ini kalau fi'il mudhari' berada setelah lamul amr. Litazhab ya Zaidu ila al-Basrati. Litazhab ya Zaidu ila al-Basrati. Maksudnya untuk mengarahkan Zaid pergi ke Basrah. Litazhab ya Zaidu ila Basrati. Yang keempat, la an-nahiyah. La nahiyah mislu la tahjur sadiqaka. Jangan kamu memulaukan temanmu. La tahjur sadiqaka. Ini semuanya dibaca dengan jazam. La nahiyah, lamul amr, lam dengan lamma. Semuanya dibaca dengan tajzimu fi'lan wahida. Dan ada adawat ataupun adat-adat yang menjazamkan dua fi'il. Ini ketika fi'il mudhari' berada setelah adat ini, adat syarat ini, ba'da adat syarat ini, maka dia akan menjazamkan dua fi'il. Jadi ada 11 adat yang kalau fi'il mudhari' berada setelahnya, maka dia menjazamkan dua fi'il mudhari'. Bukan satu saja. Yang pertama in, kedua izma, ketiga aina, keempat anna, kelima ayyana, keenam mata, ketujuh mahma, ke-8 man, ke-9 ma, ke-10 ayyun, ke-11 haithuma. Tamam? Jadi contoh kepada in, yang pertama in tajtahid tanjah.
In tajtahid tanjah. Jadi tajtahid dengan tanjah majzuman bi'in. Yang pertama, fi'il yang pertama dipanggil fi'lu syart, yang kedua dipanggil jawabus syart. Begitulah seterusnya. Jadi fi'il pertama yang ada setelah adatu syart, in tadi, maka itu dipanggil fi'lu syart. Maka fi'il yang kedua dipanggil jawabus syart. In tajtahid tanjah. Izma, contohnya, izma taf'al ma ta'muru bihi tajid muqtadiyan bika. Izma taf'al ma ta'muru bihi tajid muqtadiyan bika. Aina yazhab as-salihu yajid a'wana. Hada lil makan. Aina tu. Di mana sahaja yazhab salih. As-salih maksudnya orang yang salih, kalau dia pergi ke mana pun, yajid a'wana, maka dia akan dapati penemannya ataupun penolongnya. Anna tazurni ukrimka. Yani di mana sahaja kamu melawat saya akan muliakan kamu. Tazurni itu adalah fi'il syarat. Ukrimka adalah jawab syarat. Jadi ini antara adat-adat yang menyebabkan kedua-dua fi'il tadi dijazamkan. Fi'il syarat dan jawab syaratnya akan dijazamkan. Ayyana. Ini ayyana di zaman. Contohnya, ayyana yarfa'aka Allahu tartafi'. Bila pun kamu diangkat oleh Allah, maka kamu akan diangkat. Mata. Ini pun zaman juga. Mata tukhlis li, ukhlis laka. Ini bila saja kamu bersifat ikhlas dengan saya, maka saya pun bersifat ikhlas dengan kamu. Mahma ya'murni rabbi af'al. Ini mahma di sini dengan makna ayyu syai'in. Apa sahaja yang diarahkan oleh Tuhanku, maka aku akan lakukan. Man yasna' khairan yajid jazaa'ah. Contoh. Sesiapa yang melaksanakan kebaikan, yajid jazaa'ah. Tengok dua kan? Yasna' dengan yajid. Yasna' adalah fi'il syarat. Yajid adalah jawab syarat. Contohnya. Ma tunfiq min malika fi sabilillahi yubarik laka fihi. Ma tunfiq min malika. Apa sahaja yang kamu infakkan dengan hartamu pada jalan Allah, maka kamu akan yubarik laka fihi. Jadi kamu akan diberkati padanya, pada harta tersebut. Pada ma tadi yang kamu telah infakkan tadi. 10. Ayyun. Ini ayyu fi'lin taf'alhu ya'lamhu Allah. Apa sahaja yang kamu lakukan, tamam, maka ianya diketahui oleh Allah. Ayyu fi'lin taf'alhu ya'lamhu Allah. Haitsuma ta'mal khairan tu'jar alaihi. Haitsuma ta'mal khairan tu'jar alaihi. Hada lil makan. Haitsuma. Yani dimanapun kamu melakukan kebaikan, maka kamu akan mendapatkan pahala dengan perkara tersebut. Ini antara 11 adat yang menjazamkan dua fi'il. InsyaAllah pada pengajian yang akan datang kita akan mempelajari ada beberapa tempat yang tidak sah disebutkan jawab syarat, melainkan perlu disertakan dengan fa. Fa setelahnya, sebelumnya. Tamam. Tadi kan kita baca semua tidak ada fa. Okey. In tajtahid tanjah. Izma taf'al ma ta'muru bihi tajid. Aina yazhab as-salihu yajid a'wana. Ada satu lagi keadaan yang mana jawab syarat itu mesti disertakan dengan fa. Dia ada beberapa tempat yang disebutkan oleh Sayyidina Al-Imam Ibnu Malik di dalam Alfiyahnya. Ismiyatun talabiyatun wa bijamidi
wa bima wa qad wa bilan wa bit tanfisi. Ada berapa tempat? Ada 7 tempat yang mana perlu setelahnya, yakni pada jawab syarat tadi diletakkan dengan fa. Ismiyatun, talabiyatun, wa bijamidi, wa bima wa qad wa bilan wa bit tanfisi. Tamam? Itu insya-Allah kita akan bincangkan pada pengajian yang akan datang. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.